Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat lagi kita bertemu dalam salat bicara konselor bersama saya Muhammad Khairul Syamri Mana Haji Saad. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, dalam kehidupan kita ada kala kita rasa letih, kita rasa keletihan pada sudut fizikal, kita rasa letih pada sudut emosi kita. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, tajuk yang ingin saya kongsi pada hari ini, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, iaitu berkaitan dengan burnt out. Apakah maksud burnt out ni? Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, walaupun ramai di kalangan kita yang mengalami gejala burnout ini, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, tetapi ramai yang tidak mengakuinya. Kerana apa, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian? Kerana ditakuti menunjukkan dirinya iaitu lemah. Dia takut kalau dia mengaku kata diri dia mengalami burnout, dia takut orang pandang diri dia bahawa dia ni lemah dan dia tidak mampu untuk menjalankan tugas yang diberi. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, terma burnout ini akhir-akhir ini sering diguna pakai oleh masyarakat kita. Sama ada burnout di tempat kerja ataupun berada di rumah. Ini disebabkan apa, tuan-tuan dan puan sekalian? Ini disebabkan faktor keletihan dari sudut fizikal, emosi dan orang panggil mental diri seseorang yang mengalami burnout itu. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, terma burnout ini sebenarnya telah digunakan semenjak tahun 1974 lagi. Yang digunakan oleh pakar psikologikal pada ketika itu, iaitu Herbert Freudenberger. Namun perkataan burnout ini baru saja diiktiraf oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia, iaitu WHO, pada tahun 2019 bagi masalah sindrom klinikal. Persoalannya, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bagaimanakah Herbert Freudenberger ini dia mendapat terma perkataan burnout ini? Ini saya ingin kongsikan dengan sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Pada ketika itu, Herbert Freudenberger ini dia melihat, dia membuat tinjauan kepada satu grup ahli sukarelawan klinik percuma di New York pada ketika itu, yang mana permulaan sukarelawan ini kelihatan sangat berkobar-kobar, sangat bermotivasi, sangat berjiwa tinggi untuk memberi khidmat yang terbaik kepada masyarakat pada ketika itu. Namun Herbert Freudenberger ini melihat pada satu tempoh tertentu kelihatan ahli sukarelawan ini prestasi mereka semakin hari semakin menurun. Motivasi mereka semakin hari semakin menurun. Dan ada di kalangan mereka terjadinya sindrom ataupun gangguan emosi yang sangat teruklah. Jadi Herbert Freudenberger ni melihat ini satu sindrom baru yang terjadi pada ketika itu yang dia namakan sebagai burnt out. Asbab daripada kejadian yang berlaku, tinjauan yang dibuat oleh Herbert Freudenberger ini, kemudian Herbert Freudenberger ini dia mendefinisikan burnout ini iaitu masalah yang dihadapi oleh seorang di sudut fizikal, keletihan fizikal, keletihan emosi dan keletihan mental, yang mana keletihan ini disebabkan kerja dalam kehidupan mereka. Jadi sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, semenjak itulah terma burnout ini diguna pakai apabila seorang mengalami stres di tempat kerja, kehidupan dia, sama ada di rumah ataupun di mana-mana sajalah, yang menyebabkan dia sangat-sangat merasa keletihan.
Sehingga itulah burnout ini digunakan. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita lihat graf burnout ini di tahun ke tahun menunjukkan grafnya meningkat. Maksudnya apa, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian? Maksudnya masyarakat dunia sekarang banyak mengalami burnout di tempat kerja ataupun di rumah. Jadi masyarakat sekarang dia mengambil perhatian, dia mengambil penting. Untunglah bagi pekerja-pekerja yang mempunyai majikan yang mengambil berat tentang sindrom burnout ini. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, pekerjaan bukan hanya untuk kita mencari pendapatan, tetapi pekerjaan juga akan secara negatifnya akan menyumbang ke arah burnout ini, ke arah keletihan. Apabila dibiarkan, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, menyebabkan stres, akan menyebabkan tekanan dalam hidup kita, tekanan kepada mental kita. Seandainya diri kita kita tidak dapat mengendalikan isu burnout ini dengan sebaiknya. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, dalam kehidupan kita ingin melakukan pekerjaan itu dengan sebaik mungkin, tetapi sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, perlulah kita dapat adjust ataupun dapat kendalikan situasi pekerjaan kita dan kita seimbangkan dengan kehidupan kita dengan sebaiknya. Saya ingin berkongsikan ada satu kes terjadi di satu daerah ni. Saya tak mau bagi tahu daerah mana dan guru sekolah mana. Ini cerita tentang seorang guru yang sangat committed permulaannya, kerjanya. Apabila diberikan amanah oleh guru besar tersebut, guru ini akan membuat kerja itu dengan sebaik mungkin. Tetapi pada satu hari, guru itu telah menghantar surat penetakan jawatan kepada guru besar tersebut. Adakah keinginan dirinya untuk meletakkan jawatan? Tidak. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Tapi apa dia? Hasil daripada tekanan ataupun burnout ni, sindrom burnout ni sangat berbahaya kepada diri seorang tersebut. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, mengikut kajian yang dibuat oleh yang dibuat di United Kingdom, menunjukkan hampir 526 orang pekerja di United Kingdom mengalami sindrom burnout ini. Bagaimana pula kajian yang menunjukkan di Malaysia? Di Malaysia juga menunjukkan satu peratus yang sangat membimbangkan bagi saya, iaitu 53% yang dibuat oleh AIA Vitality berkenaan burnout yang terjadi pada pekerja di Malaysia. Burnout ini seandainya tidak dikendalikan dengan baik, dia akan menyebabkan seorang itu jatuh kepada depression ataupun kemurungan yang bersangatan. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, mengikut International Classification of Diseases, burnout ini, gejala burnout ini terhasil disebabkan 3 dimensi utama, iaitu yang pertama, perasaan letih serta hilang tenaga. Yang kedua, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, iaitu peningkatan pemikiran negatif serta sinis terhadap pekerjaan yang dia lakukan. Semakin hari semakin rasa jauh dengan pekerjaan yang dia lakukan. Dan yang ketiga, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, keupayaan diri seseorang itu menjalankan tugas atau tidak mampu untuk menjalankan tugas dengan sebaiknya. 3 dimensi ini, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, menyumbang kepada sindrom burnout ini. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita lihat apakah faktor-faktor yang menyumbang ke arah burnout ini. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, yang pertama iaitu bebanan kerja yang berlebihan, yang mana seorang itu tidak mampu untuk menyeimbangkan dengan tugasan ataupun kehidupan seharian dia. Yang kedua, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, pekerjaan yang di luar konteks keupayaan diri seseorang itu. Maksudnya dia tak pandai pun buat sesekian kerja, tapi diberi kerja.
lama kelamaan seorang itu menjadi burnout. Dan yang ketiga, sedang betul yang dirahmati Allah sekalian, personality. Maksud personality ini iaitu personality seorang di tempat kerja. Contoh seorang yang sangat-sangat mementingkan perfect dalam kerja. Orang yang menerima itu lama kelamaan dia akan menjadi tekanan dalam kehidupan kerja dia. Dan penonton yang dirahmati Allah sekalian, mari kita lihat apakah tanda-tanda orang yang mengalami burnout ini. Yang pertama, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, iaitu gejala fizikal. Apakah yang dimaksudkan dengan gejala fizikal ini? Maksudnya, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, orang yang mengalami burnout ini, fizikalnya akan rasa keletihan. Fizikalnya akan mudah rasa sakit-sakit, jatuh sakit, demam, batuk dan sebagainya. Ini menunjukkan dia burnout. Yang kedua, sedang menunjukkan yang dirahmati Allah sekalian, iaitu gejala emosi. Akan terjadi kepada dirinya perasaan kemurungan, perasaan stres, mudah marah-marah, kadang-kadang mudah terasa hati. Ini juga menunjukkan tanda-tandanya burnout. Yang ketiga, sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, iaitu gejala tingkah laku. Apakah yang dimaksudkan dengan gejala tingkah laku ini? Gejala tingkah laku ini juga kita boleh lihat apabila diri seorang itu dia tidak mahu lagi melakukan kerja dia membuat tingkah laku yang di luar jangkaan, kemurungan, dia menjauhkan diri dia dari rakan-rakan sekerja, menyendiri, dia tak mau buat kerja yang tugas yang diberikan, merokok, dia merosakkan diri dia dengan beralkohol, mabuk kan. Jadi sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, inilah tanda-tanda yang menunjukkan diri seorang itu burnout ini. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bagaimanakah cara untuk kita mengatasi masalah burnout ini seandainya terjadi kepada diri kita? Yang pertama, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita perlu merehatkan diri kita, kita ambil cuti. Kemudian waktu cuti itu kita sit down, kita buat note sedikit. Apakah punca faktor penyebab aku ni jadi burnout? Kemudian sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, yang perlu kita buat, kemudian kita mengatasi masalah tersebut. Seandainya kita bekerja tanpa jadual, maksudnya kita kerja, seluruh tenaga kita disalurkan hanya untuk bekerja, itulah puncanya. Jadi kita perlu buat jadual. Waktu bila aku bekerja, waktu bila aku perlu bersama dengan family, waktu bila aku perlu merehatkan diri aku. Kemudian sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, apa lagi yang boleh kita buat, iaitu kita boleh juga membuat aktiviti-aktiviti yang kita suka. Contohnya kita memasak, bercucuk tanam, memancing, bermain ataupun berekreasi. Itu juga salah satu terapi yang membantu ke arah kesihatan mental diri kita. InsyaAllah, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, setiap manusia, setiap dari kita, setiap yang Allah jadikan atas dunia ini tidak mempunyai kesempurnaan. Kita saling mempunyai kelemahan diri kita, keterbatasan diri kita, keupayaan diri kita. Sebab apa sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian? Kerana kita ialah manusia, tidak mempunyai upaya. Jadi kita saling memerlukan di antara satu sama yang lain. Jadi sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, jangan membuat perkara yang membebankan diri kita sehingga kita tidak mampu untuk mengawal ataupun mengendalikan pekerjaan itu. InsyaAllah berbincang, berkomunikasi dengan majikan kita, berkomunikasi dengan sahabat-sahabat kita, insan-insan di sekeliling kita, moga-moga saling membantu ke arah kebaikan. InsyaAllah, sirun ala barakatillah. Berjumpa lagi. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah, yang kurang itu daripada diri saya sendiri. InsyaAllah moga-moga bermanfaat segala perkongsian saya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.